Pernah tak anda terfikir macam mana sebuah negara tu dibina dari kosong? Hari ni kita nak kupas kisah di sebalik salah satu dokumen paling asas dalam sejarah Malaysia iaitu perlembagaan persekutuan dan kita akan tengok proses rundingan yang fuh memang rumit untuk hasilkannya. Okey, jom kita tengok soalan ni. Cuba bayangkan cabaran yang pemimpin-pemimpin tanah Melayu hadapi masa nak merdeka. Mereka kena cipta satu set peraturan, satu rule book yang semua orang boleh terima. Ingat ya, masyarakat kita ni kan sangat pelbagai. Jadi, mana nak mula? Jawapannya, permulaan dia tu bukannya dengan satu idea, tapi dengan 131 memorandum yang berbeza. Betul, 131. Setiap satu ni mewakili visi, harapan dan juga kerisauan yang berbeza-beza untuk negara baru kita. Boleh bayang tak betapa susahnya nak satukan semua suara ni jadi satu? Jadi, sebelum draft perlembagaan tu ditulis, tugas pertama Suruhanjaya Red, ini badan yang bertanggungjawab untuk merangka perlembagaan tu ialah untuk mendengar. Ya, yeah, mendengar semua suara-suara ni. Mereka kumpul memorandum daripada semua pihak, daripada Raja-Raja Melayu, parti-parti politik, sampailah ke orang biasa. Jadi, apa yang semua orang nak? Ha, kat sinilah isunya jadi sangat kompleks dan emosional. Kalau kita tengok dari pihak Raja-Raja Melayu dan UMNO, orang nak syarat kerayatan yang ketat. Bagi mereka, ni soal nak pertahankan teras dan warisan tanah Melayu. Tapi di pihak lain pula, organisasi-organisasi Cina mahukan jus soli. Maksudnya, siapa yang lahir di sini otomatik jadi warga negara. Ini penting untuk mereka rasa belonging. Dan jangan lupa, komuniti India dan Serani pun berjuang untuk status kerayatan yang jelas supaya hak mereka terjamin dan mereka tak rasa terpinggir. Dan isu yang paling panas sekali memang tak lain tak bukan isu kerakyatan. Satu pihak cakap kita kena ada jus soli. Senang cerita, lahir di sini jadi warga negara. Ini soal rasa dipunyai, rasa belonging. Tapi pihak yang satu lagi pula risau. orang bimbang kalau syarat kerakyatan ini terlalu longgar, ia akan jejas kedudukan orang Melayu sebagai penduduk asal. Jadi pertemuan dua pandangan inilah yang jadi cabaran paling besar. Okey, lepas dah dengar semua pandangan ni, suruhan Jaya Red pun keluarkanlah draft perlembagaan yang pertama. Harapannya inilah penyelesaiannya. Tapi, apa yang jadi sebenarnya terbalik. Draft ni boleh kata macam curah minyak lagi ke dalam api yang dah sedia menyala. Dalam draft ni ada empat cadangan utama. Satu, sistem persekutuan. Dua, sistem raja berperlembagaan. Tiga, kedudukan istimewa orang Melayu diteruskan. Dan yang keempat, yang paling kontroversi, kerakyatan Joe Soli secara automatik untuk semua yang lahir kat tanah Melayu. Ah, yang nombor empat ni lah yang cetuskan perdebatan paling hangat. Reaksi orang ramai memang kecoh. Boleh kata hampir semua pihak tak puas hati. Dan sekali lagi, negara kita masuk ke dalam satu pusingan perdebatan yang sangat-sangat sengit. Jadi siapa yang paling kuat menentang Jusoli ni? Penentangan paling lantang datangnya dari parti-parti politik Melayu. Kita ada AMNO, kita ada PAS dan juga parti negara yang dipimpin oleh Datuk On Jaffa. Isu mereka semua sama. Mereka risau syarat kerakyatan yang terlalu loose atau longgar ni akan menjejaskan kedudukan istimewa orang Melayu. Dan kritikan itu tak berhenti kat situ je tau. Ada lagi. Dari segi agama dan bahasa pula, UMNO tuntut supaya Islam jadi agama rasmi dan bahasa Melayu jadi bahasa rasmi. PAS pula nak lebih lagi, mereka nak Islam sebagai asas kerajaan. Dalam masa yang sama, komuniti lain pun ada permintaan diorang. Ada organisasi Cina yang nak bahasa Mandarin diiktiraf, MIC pula perjuangkan bahasa Tamil. Jadi nampak tak, draft yang pertama ni memang tak memuaskan hati sesiapa pun. Boleh kata macam tu lah. Keadaan dah jadi jalan buntu. Jadi, para pemimpin tak ada pilihan lain, mereka kena patah balik ke meja rundingan. Inilah dia detik penentuan di mana satu kompromi atau apa yang kita selalu dengar sebagai tolakan suara agung mesti dicapai. Kalau tidak, merdeka mungkin takkan jadi kenyataan. Jadi, apa kunci penyelesaiannya? Kuncinya terletak pada satu perkataan. Permuafakatan. Cuba bayangkan macam ni. Ia macam satu perjanjian tak bertulis antara kita semua. Masing-masing kena bagi sikit, kena ambil sikit demi nak capai satu matlamat yang jauh lebih besar. Apa dia? Kemerdekaan. Okey, jadi apa yang diubah dalam rundingan akhir ni? Ada dua benda besar yang dipindah. Pertama, Islam diterima sebagai agama persekutuan tapi dengan jaminan kebebasan untuk agama-agama lain diamalkan. Kedua, pasal kedudukan istimewa orang Melayu. Cadangan asal nak kaji semula lepas 15 tahun tu diubah. Sekarang ia akan disemak dari semasa ke semasa oleh Yang di-Pertuan Agong. Dan inilah dia deal paling besar. Inilah intipati tolak ansur tu. Raja-raja Melayu setuju untuk terima kerakyatan jus soli bagi orang bukan Melayu. Sebagai balasan, orang bukan Melayu pula mengiktiraf kedudukan istimewa orang Melayu yang termaktub dalam perlembagaan. Inilah dia Grand Bargain atau tawar-menawar bersejarah yang membentuk negara kita sampai hari ini. Bila kompromi besar ini dah dicapai, barulah jalan ke depan nampak lebih cerah. Dokumen yang melambangkan semangat permufakatan ini akhirnya dah sedia untuk jadi undang-undang tertinggi negara. Dan lepas tu, prosesnya jadi laju. Pada 10 Julai 1957, draft itu dibahaskan. Tak lama lepas tu, 27 Ogos, ia diluluskan dan kemuncaknya pada 31 Ogos 1957 serentak dengan laungan merdeka, Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu pun secara rasminya berkuat kuasa. Jadi, apa pengajaran dari semua ini? Sebenarnya, perlembagaan kita ni bukan setakat dokumen undang-undang je. Ia adalah bukti, bukti hidup yang menunjukkan bahawa walaupun melalui rundingan yang sangat-sangat sukar, dengan semangat pemuafakatan, sebuah negara yang berbilang kaum macam kita ni boleh dibina. Dan ini membawa kita kepada satu soalan terakhir untuk kita sama-sama fikirkan. Kompromi yang dicapai lebih 60 tahun yang lalu ni dah jadi asas negara kita. Persoalannya, macam mana legasi tolak ansur ni masih lagi membentuk Malaysia yang kita kenal hari ini? Ha, itulah soalan yang saya rasa masih sangat relevan sampailah sekarang.